bakong na style. Oh, 400 lebih. Oh, special guys, natay. Oh, tarong sa subscribe. Like and subscribe. Yeah. Okay guys, selamat datang guys. Saya Sarwa dari Sarwa Vlog. Saya itu Pak Lundu. Jadi pengok Lundu sudah aku dekat review pasar selamat datang guys. Pasar tamu Lundu. Jadi aku kat review nama aku tai bisik bak dalam pasar tamu dia guys. Kita medak guys. Selamat datang guys. Masjid Pasar Pasar Lundu. Jadi itu ona irau guys. Jadi itu di SOP si tulis nama Kek Kubaran Bisik Begar itu guys. Kalau macam itu lagi kena nama tu ke bisik bak Masjid Pasar Lundu guys. Sudah semangat guys. Mau berapa bos? 3,5 tu mentin dia? Ha? 6 ringgit. Oh, okay. Okay, jadi aku dah masuk ke okay, market ya guys. Jadi untuk dalam jadi itu mesti duitik segeri sebenarnya market basah ya guys. Kena market basah ya. Jadi sebab tu market saya saya kampung tu guys. Merah saya mesti berlunduk tu guys. Saya tekai 3 ringgit. Tidak. Oh, macam-macam tu guys. Oh, si lato. Rasa segar tu ah. Rasa segar apa? Ya. Oh, pisang. Tak. Oh, macam-macam guys. Si kulat tumpuk 2 ringgit. Oh. Tak, tak. Oh, macam tu guys. Sayur tu guys. Tak. Oh. Kunyit. Oh. Oh, berapa ya, Bos? Mangkok. RM2 ah. Oh, sayur semua RM2 tuh, guys. Semua. Oh, wow, setumpuk semua RM2 ah. Ndak, guys. Teluk masih pun mesti gitu, guys. Oh. Gila. Berapa sekilo, Bo? Apanya? Tuh, RM4 ah. RM4. Oh, RM4 sekilo. Oh, cabai-cabai ya? Cabai RM2. RM2 ah. Oh, sorry. Oh. Wah. Oh, pirin. RM6 sekilo. Asir eh, Pak Mizi. Ndak, Bos. Sereh. Oh. Selamat pagi, Jik. Oh, pisang. Tumpuk RM3 ah. Tu sama jenis sama jenis pisang ke? Oh. Sama. Oh, tu bisi oh, bisi ngadu tu. Ale kena RM2 ah. Oh, berapa ya sebungkus oh? Beras 10 sendiri tanam ke? Oh. Biasa buah, buah tu. Oh, macam-macam tu guys, mendak sayur-sayur tu guys. Jatung pisang tu bisi guys. Oh, naga-naga buka keladi. Keladi pun ada terung. Oh, pisang si ada dan buat terung. Berapa mun ya piring ya? RM3 dah. Oh, ada semangka. Itu sendiri tanam tu kah? Tanam. Beli juga? Oh, sekilo RM3. RM3.5. Okey, beli limau pun ada. Limau RM6. Oh, macam-macam. Oh, macam-macam situ. Memang lokal. Oh, lokal pun. 10. Oh, okey. Thank you, Dek. Nah, buat bukakin. Sudah. Oh, buah sampaya, guys. Oh, tutup memang kena salad itu, guys. Nah, lepas tu kita pergi medan market basah, guys. Tu. Okay, guys, kita terus masuk ke dalam medan market utama ya. Jom market basah kita merah isi ikan tu, guys. Macam-macam ikan tu, guys. Merah ikan segar tu, guys. Kita merah. Oh, saya kira ramai meriah hari tu, guys. Semerak ujungkin pun sudah banyak orang guys. Jadi semerak itu suasana itu lagi guys. Nama ikan kemisir itu guys. Semangkok ya berapa? RM5. Oh tu, nah, ujung. Tengok semerak masjid ya. Tuh, oh, tu, okay. Selamat pagi cik. Oh, berapa sekilo cik? 16 kilo ah. Oh, pari RM10 sekilo. Kita buka jam sampai berapa situ cik? 5. Pukul 5 tutup lah. Oh, pagi buka awal. Pagi pukul 8. Pukul 6 ah. 6 dah buka dah.
Okay, thank you. Kerang kah? Ada kerang sedok. Sekilo 10, 2 kilo, 2 kilo 18. Okay, hari start. Oh, sotong tu besi kah guys. Oh, nangka ikan dah. Oh. Kau ikilo tak tahu leh? Susu. Susu kuih ha? Oh. Cuka, ah, cuka lah sotong. Selio ha? Selio. Oh, cuka leh? Cuka ikan talapia? Ah. Cuka su cuci dah ha? Cuka? Besar ha? Oh. Okay, okay. Ikilo tak tahu leh? Susu. Susu kuih. Okay, thank you lah man. Okay. Okay. RM2 lah? Oh. Wow, RM2 bungkus guys. Itu RM6 sekilo. Kan dah sekilo RM8 dah. Ikan itu segar-segar itu guys. Kami dah setia. Oh, itu kategori ayam segar. Hello uncle, ni hao. Ini kilo atau sama? 1 kilo, RM10, RM7. Oh, okay. Ini sudah lama. Ini sudah lama. Ini sudah lama. 20年前了。20年。哦，是多年。哦。那边哈。那边大概4年。哦，4年。这个是新的，market了哈，这边啊。market啊，巴沙。巴沙。巴沙大木星的啦哈。啊，新的。哦，给，这不什么？ayam potong ayam segar呢不？啊，ayam potong啊。啊，对。哦。哦，好，好，好，好，好。 Cik pakai ngail tu, bagus tu nampak? Oh. Oh, nangka ikan dekat lundu. Wah. Oh, sontong pun ada nangka. Mau datang lundu, jangan lupa singgah-singgah situ. Beli ya, sontong. Sekilo, 10 situ. Okay. Ah, jadi peniaga itu memang semua peramah makan. Jadi ikan itu pun segar-segar itu guys. Saja pun sudah pukul 11 lah. Memang segar-segar tu. Jadi itu tadi kuasan ikan saya jual ayam segar. Jadi itu kuasan sayur sebenarnya. Setiap itu kuasan sayur. Kuasan ikan lah. Sayur tu guys. Nah, sudah. Rasa-rasa aku untuk hari Minggu lah. Memang main lah orang itu guys sebenarnya. Sambal petai guys. Itu kari apa tu? Ah, tu ownernya atau ownernya kah? Tu ownernya. Apa ya kari? Kari nanas kah? Kari nanas. Oh, tu rebung. Oh, sayap ayam ya dah biasalah ya. Menu ya tu tadi memang sedap tu, memang lembut dagingnya. Oh, daging kicap. Tu ada situ ada siput pun, kerang, ada udang ada, ketam ada, sotong pun ada. Pasti ya. Tahu kering tak? Bukan ya? Oh, saya campur. Dak, mun kita situ datang lunduk jangan lupa singgah di gerai Rahman bin Jafar itu.